Jadi apa yang menyebabkan sel menjadi kanser, yang menyebabkan dia aktif tu, dia aktif, dia membiak sampai dia tak boleh. Jadi ialah satu keadaan di mana persekitaran sel. Dan apakah persekitaran sel? Macam sekarang ni, kalau kita ni persekitaran kita apa? Ruang ni lah. Dan apa kita dapat daripada ruang ni? Oksigen misalnya. Jadi persekitaran sel ialah darah. Jadi faktor pertama yang membuatkan sel jadi tak siuman lagi, kita kata, ialah keasidan darah. Darah dah jadi asid. Jadi yang menarik sekali aja, bila dikaji lagi apa yang membuatkan darah itu toksik dan asid. Pertama sekali, makanan-makanan yang asid. Seperti gula, seperti Coca-Cola. Maaflah, kita tak boleh sebut brand sebenarnya. Cola-Cola lah, Cola-Cola, soda-soda, air yang bergas. Kita boleh test sebenarnya. Senang kalau air depan saya ni, kalau saya masukkan satu alat pengukur tu, boleh tahu dia asid atau tidak. Dan terbalik daripada asid ialah kita kata bahan itu, minuman itu atau makanan itu alkali. Jadi boleh rawat dah di situ, boleh cegah dah di situ dengan kita memilih makanan yang sesuai, dan dengan kita mengetahui apakah yang lebih asidik, apakah yang lebih alkaline. Jadi maklumat ni aja dia sangat mudah lah kita nak dapat dah, jadi secara kesimpulannya, yang alkaline tu sayur hijau, buah-buah macam seperti strawberry, tomato. Ini mungkin kita akan kata, alah, itu dah biasa dengar. Tak apa, kita huraikan lagi, kita huraikan lagi. Masalahnya itu kita kata di lifestyle. Lifestyle. Kita suka minum apa aja. Kalau kita gemar sesuatu terlalu berlebihan, itu merujuk kepada lifestyle. Manis-manisan dan sebagainya kan. Dan kadang-kadang kita tak nak sebut nama lah, di pasaran kita ada makanan-makanan yang memang secara terang-terang kelebihannya ialah kemanisannya. Dan kemanisan itu dibuat dalam berbagai bentuk dan sebagainya. Jadi maknanya darah yang asid ini ialah darah yang tak cukup oksigen. Jadi bagaimana nak mengatasi itu, doktor yang kita dapatkan maklumat ni pada doktor ni, pertama sekali dia kata exercise, breathing, tarik nafas. Mungkin kawan-kawan pun kata, alah, mudahnya, takkan itu saja revelationnya. Tapi cuba fikir, pernafasan yang dimaksudkan ialah menarik nafas dalam ke perut, bukan ke dada saja. Mungkin kalau sedikit demonstrasi tu sampai ke perut, kan, tahan 4 saat, kemudian release 4 kali melalui mulut. Jadi dan dianjurkan bangun saja tidur, exercise 5 minit. Kalau tak ada tempat nak exercise, untuk berjalan dalam bilik tidur pun boleh. Bagi kita umat Islam, itu satu perkara yang sangat mudah. Bukankah kita dianjurkan sembahyang subuh, sembahyang tahajud dan sebagainya. Dan dalam pergerakan itu, dalam exercise itu, kadang bila kita kata bersolat itu ialah satu bentuk exercise, ada kawan-kawan upset dengan kita kan. Tetapi hakikatnya itulah, dari segi fizikalnya, manfaat solat itu ialah kita exercise, kita bernafas, dan kita dapat bayangkan dalam kita melakukan perlakuan solat itu sudah termaktub lah, cara bernafas yang betul tadi tu. Sebab actually bila bersolat itu, ada kajian juga menunjukkan kalau solat saja 5 waktu tu tambah sikit dengan sunatnya ke apa, sudah cukup dah. Tak perlu buat exercise setengah jam 3 kali seminggu tu. Kemudian perkara yang ketiga yang menyebabkan kanser ini stres. Yang agak satu penjelasan yang agak baru juga, sebab dulu-dulu orang tak berapa faham bagaimana stres. Sebab bila stres akan mengeluarkan hormon-hormon yang akan menyebabkan darah kita jadi acidic, sebab akan keluar bahan-bahan sisa yang negatif efeknya kepada darah dan sebagainya. Dan ini di kalangan setengah pihak ada yang mengatakan juga stres ini number 1 killer. Agaknya stres number 1 killer dalam hubungannya dengan kanser dan penyakit lain, darah tinggi dan sebagainya. Jadi bagi diri saya, bila dikatakan stres, kemudian ada kaitan pula dengan akhlak orang itu, ada kaitan dengan hubungan-hubungan orang itu dengan orang lain. Ini silaturahim. Dan dituntut kita mencontohi
sifat-sifat dan kelakuan dan cara bersosial Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Dan basic foundationnya ialah kasih dan sayang. Sabar dengan orang, jangan memandang rendah kepada orang, jangan menghina orang ya. Dan di situ juga kita terbawa kepada penyakit-penyakit hati. Apa yang menyebabkan stres? Di antaranya penyakit-penyakit hati. Dan ini kita boleh lihat dalam ajaran Islam mengenai sifat-sifat mazmumah dan mahmudah kan. Seperti kalau mazmumah tu yang tak bagus tu banyak makan. Jadi kaitan dengan makanan tadi kan, banyak bercakap, marah, hasad, bakhil, cintakan kemegahan, cinta dunia berlebihan, bangga diri, ujub, hairan kepada diri, riak, dan sebaliknya sifat mahmudah, taubat itu membersihkan hati, dan dalam literature saintifik barat tu dia bercakap tentang forgiving people, maafkan orang. Itu salah satu ciri membersihkan hati. Muhabbah, kasih sayang, sentiasa ingat kepada Allah ya. Zuhud, menggunakan nikmat dunia sekadar yang perlu. Ini semua tak ada konsep-konsep ni. Sebenarnya dari segi psikologi adalah konsep-konsep yang canggih untuk menangani masalah penyakit hati. Jadi tawakal, menyerah diri sepenuhnya kepada Allah. Jika kita lihat sebenarnya kita katalah portfolio penyakit jiwa di barat ya, dan penyakit jiwa ni ada kaitan dengan kanser juga sebab stres tadi itu. Tidak ada konsep tawakal. Bila susah hati tak tahu mana nak pergi, itu sebab minum arak, itu sebab ambil dadah, sebab tak ada cara lain kan. Zikir maut, mereka memang teringat dekat maut, tetapi tidak dengan cara maut itu adalah ambang kepada satu hidup yang mungkin sangat-sangat cantik, abadi di syurga. Tak ada konsep itu. Di situlah kelebihan iman, di situlah kelebihan saya kira beragama seperti agama Islam ya. Dan persoalannya ialah, boleh ke kita masukkan semua ni dalam perbincangan mengenai kanser? Okey, mungkin kita tak boleh lakukan itu dalam masyarakat yang bukan Islam, tetapi dalam masyarakat sesama Islam, kenapa tidak? Kenapa tidak boleh kita gabung jalin treatment, pencegahan, kempen ya, bagaimana nak mencegah kanser ni dengan memasukkan ciri-ciri yang kita sebutkan tadi. Maknanya kalau kita menghidupkan kehidupan mukmin itu, chances kita nak mengurangkan stres, nak mengurangkan asid dalam badan dan sebagainya itu lebih tinggi lagi. Darah ini, bila seseorang itu dapat kanser, pembuluh darah yang membawa oksigen dan sebagainya pada dia akan meningkat dengan banyak sekali. Jadi cara treatment sekarang ialah, salah satu cara mengubat yang bagus dan yang tabi'i ialah dengan cara doktor sekarang telah menemui situasi di mana rupa-rupanya jenis makanan yang kita ambil boleh mempengaruhi pembuluh darah, pembawaan ni kita kata tadi blood vessel tadi, dia banyak, maknanya dia apa kita ya, bertambah dengan begitu cepat atau tidak. So dia kata inhibitor atau stimulator. Jadi ada makanan dia boleh stimulate blood vessel ni ya, sehingga dia boleh membiakkan tadi sel yang tak normal. Tetapi kalau kita balancekan dia dengan mengurangkan kadar tersebut dengan memakan makanan yang menyekat perkembangan blood vessel tadi, kita seolah kita starve, kita maknanya kita tak beri sel kanser itu makan lah. Jadi dia akan surut sendirinya, dan banyak eksperimen dah menunjukkan. Dan yang sangat menarik di antara makanan-makanan yang disebut tadi ialah yang sangat dekat dengan kita, seperti kunyit, seperti teh, seperti barang dapur rumah kita je lah, boleh kalau kita kata secara kasarnya begitu kan. Jadi maknanya ada ruang di sini, dan kita teringat dengan ayat Quran yang menyuruh kita, tidakkah kamu lihat bagaimana bumi yang mati itu bila Tuhan turunkan hujan maka akan tumbuh daripada bumi yang mati itu berjenis-jenis tumbuhan dan sebagainya, semuanya untuk kamu. Jadi mengingatkan kita balik betapa Allah itu, macam kita kata tadi, dia muhaimin ya? Dia memelihara
Dia memelihara. Ya, Saya. minggu sudah kita cakap pasal anjing kan. Tapi dah diberi panduan dia najis. So janganlah dia buatkan dia pet dah tidur sama dia. Sekarang ada kanser, tetapi terserah kepada kita nak aktifkan kanser tu atau tidak. Dan kalau sudah berlaku kanser itu, boleh juga ada lagi usaha dia ni, cara-cara Allah beri untuk kita mengatasinya. Dan saya sedikit sebagai pengungsian pengalaman saya sendiri, sebelum ni saya fikirkan kanser ini boleh dirawat hanya secara klinikal, kemo dan sebagainya, dengan ubat dan sebagainya. Tapi ada seorang kawan menyatakan pengalaman dari saudaranya, dia membuat seperti solat tahajud yang banyak dan juga mengamalkan surah-surah Al-Quran, dan kanser tu tak ada. Boleh merawat kanser tu. Boleh hapus. Dan ini juga mungkin dari segi sainsnya kan, kita ada menyebut tentang air kan. Jadi saraf kita, macam Ajah tadi dah tengok gambar rajah pembuluh darah, dengan cara yang sama kita boleh melihat gambar rajah sistem saraf. Sama. Kalau diluruskan saraf-saraf itu, puluhan ribu batu juga lebarnya, panjangnya, dan kandungan mereka ni semua air. Kan, dan kita kata air itu satu makhluk yang luar biasa. Dia mempunyai memory, tetapi aja bila kita bercakap ni, kita tak adalah nak paksa orang. Ada orang percaya pada jampi. Masalahnya mungkin pada penggunaan perkataan-perkataan lah. Ada setengah-setengah pihak memahamkan jampi itu sebagai agak-agakkan, tahiyat tak tidak, atau memuja dan sebagainya. Dan dalam Islam kita sebenarnya wajib mempercayai yang gaib, wajib. Tetapi dengan panduan akal kita, dan sekarang ni kita ada kita kata kita ada ilmu sains, fakta, empirical, dalil dan sebagainya. Kita boleh fikir sendiri, dan mungkin yang seperti kata tadi, sembahyang tahajud dan sebagainya itu kaitan tadi dengan pernafasan. Pernafasan kaitan dengan kadar oksigen. Oksigen yang tinggi dalam darah menghalang sel kanser untuk membiak. Dan sebaliknya, kalau dalam diri kita kurang oksigen, dia itu satu kondisi yang bagus bagi dia lah. Dan apa tadi, doa-doa kan, doa didengar oleh air, dan air itu sebahagian besar darah adalah air, sebahagian besar sel adalah air.